Buletin utama 29 Ogos. Konvensyen Bumiputera ketiga akan berlangsung Disember ini. Kuit meminta beri. Polis giat mencari bekas personaliti TV3, Zalina Shaharah Azman atau lebih dikenali sebagai Zalina Azman yang dilaporkan hilang sejak November tahun lalu. Ketua Polis Daerah Shah Alam, Asisten Komisioner Muhammad Iqbal Ibrahim berkata pihaknya menerima laporan daripada keluarga Zalina 58 berhubung kehilangannya pada 29 November tahun lalu. Sebelum itu, jika anda masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga tombol loceng supaya anda tidak terlepas dari video-video menarik selepas ini. Dalam laporan itu, pengadu anak Zalina cuba mencari dan menghubungi ibunya sejak 24 November bagi memaklumkan datuknya dimasukkan ke hospital namun gagal. Pada 29 November, pengadu dan bapa saudaranya pergi ke rumah ibunya di Seksyen 3 dan mendapati kereta ibunya berada di tepi rumah. Pengadu mendapati keadaan di dalam rumah tidak tersusun, turut ditemui beg duit milik ibunya yang mengandungi kad pengenalan, lesen memandu, kad bank, kad kredit, kunci kereta serta wang tunai RM600. Bagaimanapun, ibunya tidak dijumpai, segala usaha mencari sudah dijalankan, namun gagal menemui mangsa, katanya dalam satu kenyataan malam ini. Justeru, Muhammad Iqbal berkata pihak polis membuat hebahan berkaitan kehilangan mangsa kepada umum hari ini, bagi membantu siasatan kes terbabit. Ibu pejabat polis daerah Shah Alam menyiarkan gambar Zalina dan maklumat berkaitan, iaitu berkulit hitam manis, bertubuh kecil dan kurus dengan ketinggian 158 cm. Menerusi hebahan itu juga, polis meminta orang ramai yang mempunyai maklumat boleh memaklumkan kepada pegawai penyiasat Sarjan Saturia Lorong atau Balai Polis Seksyen 6 Shah Alam di talian berikut.